Komen. Masakan di sini memang terbaik. Armada Tom Yam memang terbaik. Okey. Memang licin makan. Clear. Clear licin, alhamdulillah. Temujaya, alhamdulillah. Macam mana? Apa komen berkenaan dengan masakan di Armada Tom Yam ni? Sudah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terbaik. Okey, terima kasih. Okay. Okey, bos. Nak tanya sikit, bos. Nama siapa, bos? Mamak Rosli. Okey, Mamak Rosli. Daripada mana? Daripada Temujaya. Mamak Temujaya. Berdua kan? Berdua dengan rumah. Okey, macam mana? Malam ni makan apa? Menu malam ni? Malam ni kuitiau kung fu. Kuitiau kung fu. Okey, macam mana abang? Apa di Armada Tom Yam ni? Dia punya rasa dia? Cita tak ni? Alhamdulillah, boleh recommend. Boleh datang lagi. Alhamdulillah. First time datang sini ni? First time. Tapi bila try kuitiau kung fu dia? Kuitiau kung fu. Memang? Alhamdulillah. Memang menarik. Alhamdulillah. Okey, okey, okey. Beres. Terima kasih. Okey, okey, okey. Ataupun pertama kali ke macam mana? Sekarang ni first time. First time. Tapi apa nak tanya sikit di Armada Tom Yam ni, macam mana dia punya rasa masakan dia? Okey, enak. Enak sekali. Alhamdulillah. Memang enak sebabnya ni licin. Clear. Okey, saya nak tanya seorang lagi customer di Armada Tom Yam ni. Okay, nama apa tuan? Zul. Okey, saya nak tanya sikit. Berapa kali dah datang sini? Ini banyak kali dah. Banyak kali dah. Alhamdulillah. Oh, biasa makan di sinilah. Okey, okey, okey. Hari ni menu apa sebenarnya malam ni makan? Malam ni makan ikan siakap. Siakap. Tiga rasa. Alhamdulillah. Dan macam-macam rasa. Alhamdulillah. Okey, lepas tu apa nama, macam mana komen masakan di sini? Memang terbaik. Armada Tom Yam memang terbaik. Okey. Memang licin makan. Clear. Clear licin, alhamdulillah. Okey, terbaik. Okey, recommended Armada Tom Yam. Yeah.